Penasut. Banyak gila kerja aku hari ni. Non stop daripada pagi. Yang lagi sakitnya sekarang tengah merana dengan sakit gigi. Tapi disebabkan aku sakit gigi, so aku nak buat magic dengan korang. Perkena-mengena apa aku tak tahu. Alright, so aku ada card kat sini. Aku cong tu. So aku nak korang pilih satu card. Korang pilih satu card. Macam mana korang nak pilih satu card? Okay, so aku pilihkan untuk korang. Aku pilihkan satu card untuk korang. So aku ambil satu ni. So aku tak tengok. So aku tunjuk kat korang ni lah kan. So korang lah yang tahu. Aku tak tahu. So lepas tu aku letak lid. Aku letak lid. And aku tutup. Okay, dah tutup lah. Kecong lagi. So sekarang aku kena cari kad yang korang ambil tadi. Yang aku ambil tapi macam korang ambil. Okay, so cara dia adalah aku akan fikir tu kad apa tadi. And then aku akan campak kad ni dekat kamera. And then kad tu, kad yang aku dah telepati tu akan keluar dekat skrin. Okay, ready? Jangan terkejut eh kalau betul. Tu. Kad ni kan. Alright, assalamualaikum guys. Welcome to the Life of Pim with me, Pim. Kembali sebenarnya kita kepada iPad. Tapi macam biasa lah, tengok cah siut. Elok pula. Nampak. Tapi tak apa, One Piece ni pasal ni, kita layan je. So yep, chapter bertajuk Kid and Law versus Big Mom. Bukanlah mengena mengejutkan sangat, sebab memang kita dah expect lah kan. Sebab kita dah habis lah lawan dengan Zoro, lawan dengan Sanji semua benda. Mana lagi kita nak fokus, mestilah dekat Big Mom. Takkanlah Luffy dulu menang lawan Kaido kan. Mestilah akan dikalahkan Big Mom dulu. And then again, seperti apa juga yang kita tunggu-tunggu, persambungan cover story, iaitu pasal Jemaah 6 yang Niji and Yonji yang sebelum ni yang tak ada dekat page sebelum ni kan. Capture in Chocolate Town on Cocoa Island. Kena tangkap bro. Kita nampak puding kat situ. Kata ni si siapa mamat yang panas kan, api ke apa benda. So ni pula kuasa diorang kena tangkap dalam buku ni, kuasa si siapa tu lah kan, yang macam badut tu. Abaikan lah, tengok lah nanti macam mana. Okay, Castle Interior Third Floor, A Fiery Passionate. Akhirnya kita nampak dua Hokage ni yang masing-masing tak nak bergerak. Bukanlah tak nak bergerak, masing-masing kena jutsu yang apa kata macam keras tu kan, paralyzed. So masing-masing tak boleh bergerak and masing-masing dah terbakar. Sebab yelah, macam sebelum ni juga kita nampak api tengah marak and memang diorang dua memang terbakar. The Flames, release your jutsu Raizo. Nampak? Masih lagi bertekak pasal jutsu masing-masing. Release your jutsu Raizo or we will both perish. Itulah, Raizo dia tak kisah sangat sebab dia dah cakap sebelum ni dia tak takut mati. Sebab purpose dia adalah demi Oden kan, demi Wano semua benda. So kalau dah ditakdir kalau dia mati, dia relax je lah. Tapi masa si Fukuro Gojo ni, dia tak nak mati lah. Dia kecut kan, penakut kan. Dia kan anjing Orochi kan. So tak boleh buat apa lah. Tapi tu nampak muka Raizo, determination dia nampak macam I'm ready to die. Apa-apa jadi kan. Yang penting Fukuro Gojo pun mati, dia pun dah buat part dia dan sebagainya lah. Allah, terus pergi ke second floor. Kejap je, not even one page full, kejap je dah bawa kita pergi tempat lain. Aduh, dah tahu-tahu next chapter dua-dua dah hangus. Second floor, we must flee. Pun sama situasi dengan api juga. It's a dead end, there is no way to go. Diorang terperangkap, masing-masing kena kejar dengan api. And then the next page, crack. Ada sesuatu yang pecah kat situ. Apakah ada something yang datang? The ceiling is coming down. Atap kat atas tu nak roboh. Siapa yang akan jatuh? Mesti ada seseorang ni. Ya, so siapa itu? Ditahan oleh our Knight of the Sea, Jinbe. You're one of the Straw Hats, kata dia. Kata orang-orang kat situ kan. I thought there might be a few strugglers. Get moving, quick. Tu dia, Jinbe relax je kan. Dah habis fight dia dengan apa, Husu. Tak ada cedera parah ke apa. Masih lagi berterusan membantu orang melawan dan sebagainya. Function teruk. Bagus Jinbe. Kepenatan di situ. How is the fire spreading this fast? Itulah. Adakah Jinbe tak tahu tentang situasi si Kanjuro tu? At this rate, countless are going to burn to death. Dying in battle would be less cool. Tu dia. Lalas bukan mati sebab pegang eh, mati sebab kena terbakar. Now kita pergi ke life floor. Apa pula jadi kat sini? Get away from Big Mom. Tu dia, We can't get caught in the crossfire. Chopper masih lagi seketul Chopper. Masih lagi kecil tu. Nak berubah dah ke ni? What the devil? Pump. Okay, betul. Dia dah jadi balik seperti asal. Tu dia, macam Pokemon. Thank goodness you recovered, kata Dr. Miyagi. I'm back to normal, kata Chopper. Those side effects made me withered and weak for a while. This is nothing
tu. Itulah dia efek rubber ball yang dia makan, efek rubber ball yang dah berubah sikit dengan hasil bantu daripada Vegapunk pula dah. Apa ni si Gastino kan, akhirnya itulah memberi kesan efek kepada Chopper, buatkan jadi kecil sebelum ni. Tapi itulah sekarang dia normal balik. I'm more worried about Zoro Miyagi, kata dia. That's right, the remedy he took. Itulah kesan ubat tu. So macam mana, apa situasi Zoro, walaupun dia dah penang, apa, walaupun dia dah menang, tapi kita tak lupakan dia punya kecederaan sebelum lawan dengan King tu lagi. That super recovery also has a great cost. Pak, great cost guys, maksudnya ada potensi untuk mati. Ya Allah, Zoro ni setiap perlawanan dia, kalau dia betul-betul all out, memang boleh katakan sikit je lagi nak jumpa light of death tu. macam orang selalu troll lah kan, sebab dia asyik sesat je kan. So dia tak pergi-pergi ke alam yang lain. Ada je jalan dia semula, apa, kembali semula ke dunia nyata kan. All the damage he suffered will come back many time worse. I hope he's won his fight already. Woi, ini memang betul-betul mengingatkan kita balik situasi Zoro masa dekat Thriller Bark dulu tu guys. Woi, gila. Before his injury was so bad he couldn't move. If those wound got multiple time worse, tengok jeritan dia. Zoro, please don't die on us. Wey, Merisaukan, memang merisaukan. Sebab tu lah, tak tahu nak cakap apa. Dia bukan macam Sanji kan. Sanji settle lawan dengan Queen, dia masih okay lagi kan. Tapi Zoro, aduh tak tahu lah. Oh, memang kita nampak situasi dia kat sini. Who the hell are you? Siapa pula ni? Oh yo, apa ni? What's happening? My body, it won't move. Ah, sudah. Aduh, malaikat maut pula datang. Yo Zoro, for real lah ni ke kuasa siapa ni? Stop, get away from me. Mungkin pandangan Zoro kot, mungkin kesan ubat tu buatkan dia dah macam halusinasi sedikit ke apa. Habis, ai, buat kita tertanya-tanya lagi. Oh dah. Tapi aku rasa ni halusinasi dia ni kot. Halusinasi dia ataupun orang lain punya halusinasi buat takutkan dia. Aku tak sure. Ke Brook? Mana tu Brook main-main kan? Brook kat mana? Brook tahu dia kuat main kan? Situ lang ni. Saya tak tahu lah, nampak serius lah sebab risau kan. Kesan ubat tu dah habis. Okay, now kita pergi ke dom interior right brain tower. Frankie, tu dia. Out of the way. Zoro, you bastard. Where you go? So Frankie mencari Zoro lah. Okay. And then first floor attic. God damn it, why did a former white beard commander have to come and help those damn upstart? Huh? Dia apa pula? Marco ni? Diorang ada isu dengan Marco. Tengok ah, betul lah diorang cakap Marco ni. Sebab ni aku ingatkan tadi, first pandang tadi aku ingatkan samurai. Rupanya apa ni, geng-geng Kaido kan. Okay. Lepas tu basement level 1. Ya Allah, pening lah aku. Oh, siapa ni? Izo datang. Sebelum ni bukan buka baju ke? Betul lah, dia buka baju dia sebelum ni. Aku rasa kita nampak belakang. Dia macam mana boleh ada balik keep dia? Dia pakai balik. Entah. I underestimate their numbers advantage. They may have been small fry, but they were still member of the Beast Pirate. Itulah. Kiku Kinomon, I hope my actions allowed the two of you to escape. Oh, itulah, Izo survive. Tapi yelah, Izo lawan dengan small fry je buat kata ni kan. Tapi itulah, walaupun dia hanyalah small fry, askar-askar kentang yang biasa, tapi bilangan dia yang ramai. And then diorang still lah juga Beast Pirate punya crew. So still lah juga bukan semudah nak lawan dia. And then dia macam terkejut tu, dia menghulu. Oh, dia menghulukan pistol dia. Tapi yang datang kembali je lagi dua ni, iaitu CPO. Wow, apa yang berlaku. Damn, Cypher Pole. Macam mana ni? Oh. Yes, we're from the Aegis Zero branch. I heard you were on the island. Izo, kata dia, let's just pretend we never saw each other. We technically aren't meant to let you off the hook for being a member of Notorious Crew, but we currently got our eyes set on Straw Hat. Yelah, Cypher Pole dia bukanlah macam Marine. Dia ada mission dia sendiri. Dia penting, dia buat mission dia settle lah kan. Tak kisahlah pirate tu macam mana pun, tapi dia kena utamakan mission dia, which is mission dia sekarang adalah Straw Hats. And aim utama dia adalah untuk mendapatkan Robin. Tapi dia tak tahu ke yang Izu sekarang ni dah jadi. I'm sure we'll meet again. Fuh, dia macam buat tak tahu je. Tapi of course lah, Izu takkan biarkan diri. Stop, not another step. Nampak CBO. Fuh, lama dia punya panel tu sempat gila sihat. Kau ingat dia nak biarkan Straw Hat tu geng dia kot. Oh Allah, pergi tempat lain. Weh, melompat-lompat chapter kali ni. Geram lah aku. Tak dapat nak tengok full apa yang berlaku. Basement Armory. Okay, so sekarang kita tengok situasi Yamato. I've got to make it. Yes, memang tiada choice, tiada pilihan lain guys. Seperti mana kita tahu, kalau benda tu sampai dulu dekat kawasan apa tu, senjata, bahan-bahan letupan semua tu, memang habis, semua mati. Lepas tu
Apa jadi ni? Oh, tu dia. Dia dah jumpa dah. Dia dah bertembung dengan Kanjuro punya apa tu? Setan tu, api tu. Sikit lagi. Sikit lagi guys. Tengok. Hey, stop that. Yamato terus bertukar menjadi mode Zoan dia. Please hang on. Wow, gila CP. Sikit lagi. Kalau Yamato tak sampai, dia memang meletup. Ini bom ke? Benda ni besar gila. Lain macam. Apa jadi? Oh, tu dia. Oh, nice. Nah, waktu kan dia macam ada ice-ice punya power kan. Dia bekukan bom-bom tu semua. Tapi tak kecair juga nanti kan. Huff-huff kepada lantai gitu. If that gunpowder goes off, we'll all be history. Oh, tu dia. Tapi ada bersentuhan. Dia bersentuhan. Setan api ni bersentuhan dengan bom yang dah beku tu. And then keluar-keluar asap. Adakah dia berjaya mencairkan benda tu ataupun macam mana ni? Oh, Yamato datang. Macam mood best balik. Oh, dia dah tak jadi apa, don't touch it. Sebelum tu dia dah cakap don't touch it. Sorry guys, sebab aku punya ni kan macam ni lah. Nampak? Nampak? Kat video nampak je biasa. Tapi tengok mata. Teruk tu. Sama macam. Yamato cakap don't touch it. Dia cuba serang benda tu. Mahoroba. Satu serangan dia yang nampak gayanya macam keluar ais. Aku pun tak sure macam mana. Okay. So dia serang benda tu. And then Orochi sama. Benda tu bercakap. A hand. Oh, dia keluar tangan. A hand. Oh, kena ke Yamato. Yo, panas tu. Orang lain semua kena terbakar terus kot. Alah. Udah. Pergi tempat lain lagi. Satu tempat stop. Tapi aku rasa tak ada apa-apa sangat lah. Yamato lasak kan. So, alright, life flow kembali. Ya, mungkin Big Mom lah tu. Have mercy Big Mom. Memang betul. Have mercy Big Mom. Dia nampak kepala dia kat situ dengan kilat-kilat semua benda, dengan apa, rambut terbakar semua benda. They can't even move. Kenapa ni? Apa yang dia buat? If you keep going, they gonna die. Bahan, please spare them. Apa dia buat? Kenapa? Your underlings are begging now. Captain, you two have really hit rock bottom. Mama, boss. Apa? Dia macam hentak dorang kot. Atau Big Mom keep on tumbuk dorang. Ataupun Big Mom hentak dorang. Woi, lunyai. Habis sikit dengan law. Macam mana ni? Tu dia. KO. Mata putih. Oh, Allah. Kerasyut Big Mom ni. Macam Kaido juga. Memang betul Yonko lah kan. Bukan mudah lah untuk dikalahkan. Walaupun kita troll Big Mom macam-macam mana pun. Macam aku sendiri troll Big Mom banyak kali sebelum ni. Tapi sejak beberapa chapter ni, aku dah stop troll dia. Aku rasa dia memang bahaya gila. Dia memang kuat lah. Bahaya gila. Serius. Boss. Get it together. Are you still breathing? Ni kru-kru siapa ni? Kru-kru kid kot. Ni bawa kru law kan. Medics. We have to save the captain. Mana Bipo? Lepas tu. Tu dia. Quit your bell yaching. This is a battlefield you pass. Ui. Tenman Tenjin. Ui, dia bawa keluar lagi kilat-kilat dia. Tapi kali ni macam belia. X. Sop. Habis semua orang kena pak. Kilat semua kena. Kena kilat lah, kena api lah, macam-macam. Tengok si siapa ni? Hera. Pengganti Zeus kan. Seram je. Muka dia macam tu kan. Ui, gila. Tajuk ni apa, law versus law yang kid versus Big Mom. Tapi tunjuk-tunjuk orang ni dah KO. Macam mana ni? Tapi KO macam mana pun, macam Luffy jugalah kan. Bangun-bangun balik. Oh, then I don't think that Kaido has let out his usual victory cry yet. Don't tell me that puny straw hat Brad is still holding out alone. Itulah, kau apa tahu kan. Jangan pandang rendah dengan Luffy. Luffy sekarang 101 dengan Kaido pun, walaupun untuk kali yang keberapa entah. Mesti lah kan, masih steady. You better not be playing with your food, Kaido. Oi, Big Mom. Hera, wih, take me to the roof. Allah, kalau dia sampai ke atas memang KO lah Luffy. Lawan seorang pun dah struggle gila. Lawan ke dua orang Yonko. Habis. Memang tamat Wano ni dengan tidak dapat kemenangan. Weh, macam. Yes, Mama, kata dia. I'm beat. Let's finish this quickly. Tapi aku rasa seterus-terusnya mesti kan. Mesti dia datang balik lah. Tu dia. Lo kembali. Oh, dia buat dia punya apa tu? Awakening. Kan krum kan? Krum. Awakening dia tu. Krum. Lepas tu apa jadi? Anastasia. Tu dah. Dia salutkan dengan pedang dia. Dia buat awakening guys. Buat awakening. Apa ni? This is the end. Aku rasa Big Mom tak perasan tu. Dia masih lagi fokus kat atas. Lepas tu kita scroll. Apa jadi? Oh! Aku over pula. Sebab panel ni smart gila. Aku terfikir macam kena tikam terus lah. Macam muka aku nak mati terus. Tapi baru aku teringat yang kuasa awakening law ni, dia punya chrome semua benda tembus dia tapi tidak sakit apa-apa kan. Cuma dia nak transfer ke dalam lah kan, macam mana. Tapi bukanlah serangan tusukan yang menjadi apa kata punca damage tu. Sama-sama kita baca. Ya, Mama, he killed Big Mom. Dia semua terkejut. Trophy, what's with that huge blade? Oh, benda je besar siut. Oh, like the last attack, you barely feel the prick. Tu lah, macam serangan sebelum ni, kau memang takkan rasa tusukan tu. Tapi what are you doing? Knock it off, kata Big Mom. Big Mom panik tu. Eh, apa jadi? Oh, shock.
Will. Yo, apa benda ni? Wow, ini baru betul. Tapi gambaran ni menampakkan dia memang powerful lah. Dia punya damage tu kan, berdarah-darah mulut Big Mom tu. Lepas tu kesan-kesan hitam ni apa? Berdarah ke? Macam mana? Yo, power siap. Terjatuh dia daripada Hera kan? How dare you hurt Mama? Atau homies-homies semua ni lah, apa, roh-roh hantu-hantu Big Mom semua pergi ke arah loh. Lepas tu something, ah ini kit pula ni. So, dia orang semua ni kan besi kan, besi-besi semua tu. Kena tarik dengan kit pula lah. Kena tarik dengan kit ni, confirm. Oh, tu dia. Kit dah ready dah dengan dia punya Gundam robot dia. Punk Cornadio. Dia ambil-ambil semua besi tu. Sekali gabung dengan robot. Dia macam, jadi macam anjing siut. Robot tu macam anjing. Bukan-bukan, serigala lah. Harimau lah, harimau. Serigala. Semat. Semat. Aku suka kuasa kit. Zap. Menerjah. Menanduk ke arah Big Mom. Wow. Boom. It's a massive bull lah. Bull. Kerbau boy. Kerbau. It's even bigger than Big Mom in her giant form. Wow. Betul lah eh. Aku baru perasan Big Mom dah besar gila. Tapi kerbau kit ni besar daripada Big Mom. Dia berkata, wow, power is even bigger than Big Mom in her giant form. Listen up you hack, kata kit. I don't care if it kills me. You're not reaching the room. You're not reaching the room. Sekali Loh kata, One Piece end. Apa ni? Dia putih dia live on the line. Woo. Backup Luffy doh. Cara Oda highlightkan Kid dengan Law. Ibarat macam nak highlight Sanji dengan Zoro kan. Kau takkan boleh kacau Luffy punya fight kan. Kau tak boleh pergi sini, kau tak pergi situ. Itu Luffy punya fight. Kau kena hadap kita orang. And now dia apply benda sama dekat Law Kid. Macam, kau tak boleh nak pergi roof ke apa benda kan. Walaupun dia tak guna direct apa perkataan. Macam, kau tak boleh kacau Luffy ke apa. Tapi kat sini boleh nampak lah macam diorang respect gila Luffy. And diorang pun memang percaya lah. Itu memang tempat Luffy untuk kalah Kaido. Kita semua kalau percaya ke Luffy boleh kalah Kaido. So orang lain jangan kacau kan. Kau lah main dengan aku. Apa hasil? Ni macam apa yang kita nampak dekat opening anime lah kan. Ni foreshadow Oda tu dekat dia punya anime opening kan. Macam kan Luffy jatuh, lepas tu Kid sebelah, Law sebelah. Sebab kita ni momokkan dengan wings of Luffy, iaitu Zoro jaga Sanji. Tapi hakikatnya kita ada satu lagi wings secara tak official, iaitu Kid dan juga Law kan. Dalam anime tu masa-masa pegang tangan cepat Luffy. Bapa punya dorang sebenarnya kan, wings of Luffy. Luffy punya effect ni lah dia kan. Macam mana egonya Law dengan Kid ni. Macam mana pun diorang tetap, bukanlah nak kata tunduk. Aku tak nak guna ayat tunduk lah. Tapi diorang respect and percaya dengan Luffy lah, which is nice gila. Wow. Okay, aku tak nak cakap panjang. Aku pun tengah sakit gigi sebenarnya. Masih mengana. So thank you guys for watching reaction untuk kali ni. Jangan lupa tekan button like, share video ni and tekan button subscribe sebab kau berminat dengan konten sedia ada. And jangan lupa tekan bell notification untuk tak miss mana-mana video yang akan datang. So stay safe, jaga diri semua. Happy weekend and I see you guys on the next video. Assalamualaikum.